tu dia. Dia mahu apa? Dia buka jaket tak? Tak payah nak. SOP. SOP. Mas, mas. Mas, mas. Eh, dalam buket. Macam ni pun boleh cam. Mesti lah. You masuk dan nampak alamak. SOP. SOP. Okay. Ini syok ni. Pinggang tak cantik. Ya. Ah. Oh. Ah. Bukan leher saya. Bukan leher, leher saya. Ada bunyi pun ya. Ini leher baru setelah. Oh. Oh. Memang. Bunyi. Semua letup-letup. Ah, awal. Tahan. Awal yang lah lepeh. Lepeh tapi tak servis. Ini saja section di tengah. Lorak kau! Letup, okey? Saya selalu sakit sini. Tadi dengar punya prap-prap. Nak masuk video nanti. Okay, next. Mekanik ini penting. Tadi sakit-sakit kan? Tadi sakit-sakit. Tapi jangan tengok. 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 Tadi makan. Kau bekerja baru. Tak letup akak, letup. Tekan sini. Thank you. 以前哦，你买点加油，你要跟我来搞，我们啦，打洞，啊，你拿刀，熬熬熬，把头，熬来了，熬来了，剩10年都来了，我们几个，哎呀，你这个有呢，哎，大哥，我等你了，大哥，大哥，你不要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 ，
Boleh kan? Ayo, bukan, bukan, bukan. Masuk. Orang tengah ikut lah ni. Saya cakap tengah ikut. Dia berdiri depan. Slow lah dia. Macam mana bunyi? Macam mana? Pop-pop. Uyuh. Pergilah. Aku dah pergi pasar baru. Takut. Takut. Senang panggil macam.
Jangan takut lu. Takut apa? Coba di kurus. Saya kan. Kamu geng kau enggak? Kamu geng. Soalnya sepi ya, telinga offset. Ini offset, tekan sini. Tekan sini, sakit kepala migrain. Tengah mau jual lah. Ting. Oke lah. Kayaknya mana banyak. Mulak. Langsung gak on. Terbang. Kamu? Wah, ninja sah. Wei, paling kurus paling jauh. Sekarang saya bikin A4 size paper. Paling kurus paling jauh. Sama kertas tengok. Tengok sama tadi. A4 size paper. Sama. Macam skeleton. Oh. iPhone first time. Tinggi. Because dia sini sakit lah. Tadi sini banyak sakit sebab dia ada sedikit skoliosis. Dari angle sini 8 sampai 22 darjah. Oh. Ingat, Songjo. Tong mau? Tong. Siapa? Sekarang cakap banyak sudah boleh. Kayu ini. Tapi juga banyak takut loh. Thank you, Master. Sama-sama. Thank you. Wow. Thank you for recognizing me. Yeah. dari luar ada nampak macam kenal. Okay, thank you. Okay, thank you. Yay. Vivian. Bye. Nama? Elena. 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 Vivian. Farouk. Farouk. Aizad. Aizad. Yeah. Good. And Chia. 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 So this is a professional bike. What name? Specialized. Specialized. Oh yeah, specialized. Yeah. So you also specialized. I specialize on the human. You specialize on the bicycle. Bicycle structure. All right, good. All right.